Saya buat lawatan ke Tanjuru untuk lihat pelancongan di kawasan bakau, mangrove swamp. Dan di sini terdapat banyak tempat yang menarik, cantik, dan ada hotel-hotel juga ada di sini. Ada satu hotel tu dia duduk dalam air. Dia ada camp dan tempat tu cukup cantik. Saya harap semua orang buat lawatan ke camp itu. Nama apa? Coconut. Saya fikir Langkawi mempunyai banyak kawasan-kawasan yang menarik, yang cantik, dan saya harap pelawat ke Langkawi tidak berada cuma di Kuah saja ataupun di Pantai Cenang saja. Banyak lagi tempat yang menarik, terutamanya di Tanjuru ini banyak sungai-sungai yang lebar dan banyak bot ada di sini untuk sewa dan banyak tempat kita boleh pergi. Saya harap pelancong ke Langkawi akan datang lebih ramai, terutama daripada luar negara, kerana daripada luar negara mereka tak pernah tengok mangrove swamp. Dan ini kita boleh tengok mangrove swamp di Langkawi, insyaAllah. Terima kasih. We've been in Langkawi since duty free 1987. Oh, yes.